CIMB menggesa pelanggan yang memerlukan bantuan kewangan lanjut supaya menghubungi pihak bank secepat mungkin sebelum tempoh moratorium tamat Rabu ini. Kenyataan bank itu menjelaskan langkah memohon pelepasan atau menerima tawaran penstrukturan dan penjadualan semula tidak akan menjejaskan status sistem maklumat rujukan kredit pusat Sikris peminjam. Selain menghubungi pihak bank, pelanggan terjejas dipelawa ke mana-mana cawangan atau pusat pembiayaan auto CIMB untuk pertanyaan mengenai pilihan bantuan kewangan. Bagi pelanggan SMB Bank pula, mereka boleh memohon lanjutan bersasar moratorium dan bantuan di bawah program kemudahan PKS. Program melibatkan 3,090 pelanggan PKS dan usahawan mikro mencatatkan nilai pembiayaan lebih RM4.8 bilion. 66% menerima lanjutan moratorium selama 12 bulan, manakala 15% menerima pakej tanpa bayaran faedah selama 6 bulan.